짠, 생각도. 아, 예, 생각 때문에. 아, 짠. 안전. Isap jari lah. Eh, usit. Isap jari ni. Kan kuat sangat isap jari. Usit, kenapa asal ni? Usit. Eh, ketawa je kamu, Usit. Dua kali lima kamu ni. Apa ada bulu ni? Isap jari. Geram isap jari sendiri. Geram isap jari sendiri eh?